Hari Kraf Kebangsaan 2016, usahawan kraf bukan sahaja dipelopori golongan dewasa malah turut diceburi orang muda. Hanya bersandarkan minat, usahawan-usahawan muda membuktikan meskipun pada usia sebegitu, mereka boleh menguruskan perniagaan dengan baik. Seorang usahawan muda yang menguruskan sebuah kedai pertukangan emas dan permata antara contoh para usahawan untuk berjaya. Bersama wartawan Dalila Kadir di Kompleks Kraf Jalan Conley. Baik, terima kasih rakan sugah di studio. Saya kini masih lagi berada di Hari Kraf Kebangsaan bagi tahun 2016. Dan ketika ini saya berada di Kemah B di mana ada berpelbagai aneka kraf tangan termasuklah barangan-barangan seperti mutiara, barangan-barangan sulaman, barangan berasaskan logam dan juga tekstil, tembaga, emas dan juga besi. Dan terdapat usahawan-usahawan kraf di sini datang dari pelbagai seluruh negeri dan ada juga mereka yang mempunyai kedai mereka sendiri tetapi masih juga turut serta di Hari Kraf Kebangsaan 2016 ini bagi sama-sama memeriahkannya. Dan ketika ini saya bersama-sama dengan Muhammad Khairuddin, Muhammad Adil iaitu pengusaha kedai tukang emas permata Desa Pandan. Bagi adik Muhammad Khairuddin, berniaga adalah lebih baik berbanding bekerja di bidang-bidang lain. Agaknya kenapa tu, Cik Dek Karudin? Memang ini minat saya daripada kecil lah. Sebab saya jadikan pakcik saya sebagai idola saya. Sebab saya tengok daripada hasil kejayaan dia membuatkan semangat saya naik. Dan boleh ceritakan sikit pelibatan adik dalam kraf tangan perak, barangan-barangan perak ini? Saya melibatkan diri dalam kraf, dalam barang-barang logam ni daripada umur saya 14 tahun lah. Memang saya minat. Saya balik sekolah, saya datang belajar kat dia apa semua. Memang itu daripada kecil. Daripada kecil. Saya balik sekolah, saya datang belajar apa semua. Sampai sekarang, sampai umur saya 20 tahun lah. Dan boleh ceritakan sikit bagaimana proses pembelajaran adik dalam bidang ini? Proses pembelajaran saya daripada barang-barang repair, saya belajar sampailah buat cincin. Daripada casting apa semua saya belajar. Apa di antara kemahiran adik? Mungkin boleh mencuci emas, adik ada sebut, dan boleh membentuk logam dan sebagainya. Ceritakan apa kemahiran adik di bersama dengan penonton? Kemahiran saya memang saya boleh membuat emas, saya boleh membuat perak, saya boleh membuat suasa, membuat bentuk daripada tak jadi bentuk jadi satu bentuk, cincin, gelang, rantai, loket. Lepas tu boleh mencuci, boleh servis daripada A sampai Z, memang itu kemahiran saya. Dan kebanyakan pengunjung-pengunjung yang datang ke kedai, apa permintaan mereka? Kebanyakannya mereka ingin lebih suka membeli barangan-barangan cincin ataupun membuat cenderamata atau sebagainya. Selalunya kepada pelanggan lelaki memang dia orang suka beli cincin perak. Cincin casting ni dekat craft ni memang laku cincin casting ni. Paling top lah. Lepas tu macam dekat kedai memang barang-barang emas lah kepada pembeli perempuan. Lepas tu repair service memang selalunya memang tak cukup tangan lah kalau repair service ni. Ada berapa ramai pekerja di kedai adik? Pekerja di kedai ada empat orang. Ada harapan tak ataupun ada tak keinginan untuk membuka kedai yang lebih besar lagi? InsyaAllah kalau ada rezeki memang nak lah. Siapa yang tak nak kan? Benda yang kita impikan daripada kecil tu. Apa harapan ibu bapa? Bagaimana ibu bapa adik Karudin melihat apa yang adik Karudin usahakan sekarang ni? Dia orang seronok lah. Dia orang memang sokong saya daripada A sampai Z lah. Saya teruskan bidang ni memang dia orang sokong. Baik, terima kasih adik Karudin. Baiklah, itu saja yang dapat saya kongsikan bersama dengan anda buat seketika ini. Kita kembali dulu bersama dengan rakan setugas di Angkasa Puri.